Eh, tak boleh, waktu ada sensor tu. Bapuk. Eh, kalau lari bawa balik pula ni, jeep, apa ni, boleh buat bitik ni. Tak boleh. Mana tu, ha? Tengok gigi lu. Jangan! Jangan! Apa? Sini. Ni lari lah. Tahu dah. Geli. Ini mai terkang kau orang. Baru jumpa lagi dah. Dia duduk diam tak apa. Eh, jangan! Dia berani main hal ni. Aduh, sakit tangan aku kena sini. Haa. Aku nak ambil video. Berhukum dia, bang. Galak awak. Dia gitu lah betul-betul dia bagi. Tapi kalau orang ramah dia tak mari je dia. Satu ahad baru ni dia tak mari je kau. Orang ramah. Yang pun tak makan manis apa. Dia pergi kelab kau. Dia pun tahu. Macam ramah. Ayuh dia mula dia orang ramah. Duh, dia takut. Dia takut orang ambil anak. Kalau orang lain pegang anak tau. Senjuh lalu, kau lari. Dia ada 3 orang je, geng-geng sini boleh buat main tu.